雨很像用惯的，还刮起大风。马来西亚发生出现极端天气，路旁轿车被大树压毁。我们就进去比较详细的去看灾。看有什么东西我们需要可以让我们协助的。发生慈济志工马上部署人力，启动勘灾，到社区了解状况。我在巴生住了有超过40年了，这次也是第一次看到这样的暴风灾了。看到他们屋子突然间在一瞬间的话，就完全没有了。回忆这次的罕见风灾，许多居民惊魂未定。慈济志工勘灾之余，也安住乡亲们的心。狂风过后，天空还不时下着细雨，受灾乡亲的衣物全部湿透。志工到环保站为他们张罗换洗衣物及准备软垫。男装的有没有？Kita pun rasa juga duka cita juga sebab ramai orang sudah mengalami bencana ini. Tapi walau bagaimanapun ini tetap kita kena tabah dengan menghadapi semua cabaran ini. Apabila rumah diorang pecah habis semua kena ribut, rumah diorang ni kena air basah. Jadi tempat tidur diorang tak ada. Jadi sebab tu saya minta kalau boleh ada tilam, ada bantal. Tapi saya ucapkan terima kasihlah sebab ada tilam hari ini. 安住灾民的身心，志工完成勘灾后，随即为37户受灾乡亲进行发放，希望减轻他们负担。Because you all come and motivate me, so I was very happy that I'm a bit okay. No fear already, you know. Yalah, saya sangat teruja tau. Macam sebelum ni kita tak rasa sebab kita tak pernah lalui semua macam ni. Bila saya pun rasa saya akan simpan tabung ni and then isi wang and then saya akan serah balik dekat sini untuk bantu orang lain. 大爱新闻马来西亚综合报道。